susulan isu melibatkan rumput di padang Stadium Nasional Bukit Jalil. Selepas dipalit dengan kritikan, Kementerian Belia dan Sukan KBS bersetuju untuk menggunakan rumput jenis cowgrass sebagai alternatif terakhir. KBS tidak bercadang untuk menggantikan rumput asli dengan rumput sintetik di Stadium Nasional Bukit Jalil. Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin Abu Bakar menjelaskan rumput jenis paspalum dan bermuda tidak sesuai digunakan. Kita dah cuba semua dah. Ini kira last lah kita cuba yang ini cowgrass. So ini last choice lah. Kalau cowgrass pun tak nak tumbuh kat padang tu, saya pun tak tahulah. Dia memang apa, that field is cursed lah. Ini bukan saya punya masalah daripada dulu lagi. So we tried everything. Paspalum kita dah cuba, bermuda kita dah cuba. This is the last one. There's no other type of grass. So, melainkan kita pergi sintetik lah. Tapi bagi saya, National Stadium tak boleh lah sintetik. Dia kena natural juga. So this is the last jenis grass yang rumput yang terakhir yang kita boleh cuba ni. Kritikan mula timbul selepas padang Stadium Bukit Jalil yang menjadi venue final Piala FA antara Pahang dan JDT November 2014 rosak. Sedangkan peruntukan RM1.5 juta dikeluarkan KBS untuk menaik taraf padang di Stadium Nasional Bukit Jalil.